the tv kpm Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. Apa khabar anda semua? Wani harapkan dan sentiasa doakan kesihatan anda kerana sekarang ini kita tahu walaupun kes COVID kita semakin menurun dari hari ke hari, kita sudah nampak perubahan di situ. Namun kita masih lagi belum menang sebagai rakyat Malaysia. Kita perlulah sama-sama bertanggungjawab demi memutuskan rantaian COVID-19 ini. Bagaimana caranya? sentiasalah pakai hand sanitizer, pakailah pelitup muka dan sentiasa jaga penjarakan sosial apabila anda berada di tempat awam ataupun di tempat yang sesak. Alright, untuk subjek hari ini semestinya satu subjek yang menarik akan kita belajar sama-sama. Subjek teras juga iaitu subjek sains. Ha, tapi nak tahu bahagian mana yang akan kita fokuskan, apa kata kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Jom. handsome Berjanji Sains A+. Itu dia mutiara kata yang dipilih oleh guru jemputan kita hari ini. Jom kita bawakan cikgu kita hari ini iaitu cikgu Muhammad Raimi ataupun dikenali sebagai Sir Raimi. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam, khabar baik Wani. Alhamdulillah, bertemu kembali kita ya cikgu. Bertemu kita kali sekali dalam yeah. RTS 2021 pula. 2021. Yes. Ha, dan cikgu seperti biasa masih kelihatan segak hari ini. Kena. Ha, dan bersemangat seperti selalu. Dan mungkin hari, ini cikgu sebelum kita teruskan bahagian apa yang akan kita fokuskan Wani nak bawakan cikgu ke meja istimewa kita lah seperti Okey. biasa ah cikgu pun sudah datang ke studio RTS sebelum ni kita nak buat membuat sanitasi tangan Betul. cikgu boleh pakai hand sanitizer itu kemudian ya. Wani pun pakai Betul, ini kita kena jaga SOP. Ya, ini sebagai langkah berjaga-jaga tapi uh, kali ini lain sedikit cikgu kerana ya. kita akan kekal memakai pelitup muka selama uh, satu jam kita bersama betul. cikgu. Betul, itulah langkah terbaik untuk kita menjamin keselamatan masing-masing. Ya, betul. betul. Tapi sebelum itu cikgu, uh, macam kita dah janjikan tadi, kita nak dengarlah juga apa yang akan cikgu fokuskan untuk subjek sains hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey Wani, hari ini istimewanya Seremi akan membawa kepada anda semua tajuk genetik. Okey uh, tajuk tingkatan 4 okey untuk SPM jadi uh -huh. kita akan fokuskan kepada pelajar uh, SPM 2021 uh -huh. untuk menduki SPM ini pada tahun hadapan. Uh -huh. Manakala pelajar tahun empat boleh gunakan slot ini untuk pembelajaran dari rumah ini. Aha. Uh -huh. hmm. Itu dia bahagian ataupun uh, subtopik genetik. Genetik. Dalam tingkatan empat bab lima. Bab lima pandai Wani. Uh -huh. <laughs> dan satu topik yang agak menarik juga untuk kita belajar dan Wani sendiri pun kalau sejujurnya lah cikgu. Bahagian ini antara bahagian yang agak uh, buat Wani confused semasa sekolah dulu okay. tapi alhamdulillah sains dapat jugalah A eh, je eh, betul yang penting apa ni tak yeah. handsome tak apa tak cun tak apa janji janji A plus yes yeah, itu okay. dia itu dia tapi sekarang ni kita nak dengarkan dululah pandangan calon SPM mengenai subjek ini mari kita sama-sama dengarkan Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Seperti yang kita ketahui, sajian saya ini amat penting kerana ia berkaitan dengan kehidupan seharian kita. Dan disebabkan itulah, saya amat meminati dalam sajian saya ini. Saya berharap saya dapat memperoleh keputusan yang cemerlang ketika SPM nanti dalam sajian saya ini. Dan saya sentiasa mendoakan agar kerja sentiasa menjadi milik buat calon-calon SPM tahun 2021. Stay safe, stay healthy. Terima kasih. Bye! Saya suka mata pelajaran sains kerana mata pelajaran ini penuh dengan ilmu pengetahuan tentang alam semula jadi selain itu saya juga dapat mengaplikasikan kemahiran saintifik yang saya pelajari dalam saya punya kehidupan harian saya suka subjek sains kerana subjek ini bukan sahaja dapat menambah ilmu pengetahuan saya. Justru, saya dapat mencabar minda saya dan menggunakan ilmu sains yang saya peroleh dalam kehidupan seharian saya. Saya akan berusaha untuk mendapat keputusan cemerlang terutamanya subjek sains dalam peperiksaan SPM 2021. Alright, kita dah dengarkan pandangan calon SPM 2021 mengenai subjek ini dan rata-rata mereka sangat gemarkan subjek ini kerana mereka bilang subjek sains ini melibatkan orang kata environment keliling mereka dan satu subjek yang agak menarik untuk mereka belajar sebenarnya. Tapi Sir Remy, hari ini kita bukan berdua saja di studio, seperti biasalah kita akan memanggil ataupun menjemput semua pelajar dari SMK Kebangsaan Durian Tunggal Melaka. Jom! Kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Khabar baik. Ah, mana semangatnya? Kena semangat lagi. Khabar baik. Ay. Ah, apa khabar Ay. semua? Sehat? Sehat. Yeah. <laughs> Itu dia semangat yang kita inginkan. Alright. Jom, tanpa melingatkan masa kita nak berkenalan dengan uh, kesemua enam pelajar, kita nak mulakan dengan uh, Fatin. Untuk perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Fatin Farhana binti Gapar dari SMK Duran Tunggal Melaka. Boleh panggil saya Fatin. Hai Kak Wani. Hai Fatin. Alright, seterusnya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Ashraf Huzaimi bin Mahat. Saya dari SMK Duran Tunggal Melaka. Boleh saya panggil Acap. Hai Kak Wani. Hai Acap. Oh, dah ceria dah Acap ni. Okey. Ya, baik. Seterusnya. Hai, Assalamualaikum dan selamat siang kerana saya Ain An Wani dari Tuan Bersaing daripada Aksin Tidak Tengah Masa. Boleh saya Wani. Hai Kak Wani. Hai Wani. Ha, nama yang sama dan muka kita pun lebih kurang sama di situ. ya. Okey, selamat berkenalan Wani. Baik, seterusnya. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amirul Afiq bin Muhammad Farid. Saya dari daripada SMK Jawa Tengah Melaka. Boleh panggil saya Afiq. Hai Kak Wani. Hai Afiq. Selamat berkenalan. Jom kita nak berkenalan dengan pelajar seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Ana Nabila binti Muhammad Azarihan dari SMK Durian Tunggal. Boleh panggil saya Ana. Hai Kak Wani. Hai Ana. Okey. Ha, kita dah sampai ke pelajar yang terakhir. Jom. Siapa tu? Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Manis-manis buah ceri, manis lagi buah melaka. Abdul Mutalib bin Abdul Razak nama diberi dari sekolah tercinta SMK Durian Tenggal Melaka. Hai Kak Wani, boleh panggil saya Talib. Wow. Satu pantun yang amat memberangsangkan yeah. sebagai permulaan kita hari ini. Ah, ha, baru saya perasa inilah dia talib yang ada dalam video pandangan calon tadi yang sangat semangat tu cikgu. Yeah, betul. Okey, bagus dan Wani harapkan keenam-enam pelajar ni dapat memberikan semangat yang sama kepada Wani, kepada Sir Remy dan juga semua penonton di luar sana yang sedang menyaksikan Road to Success. Alright, jadi sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita hari ini, apa kata kita berehat seketika? Dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Dr. Success SPM 2021. DD TV KPM. DD TV KPM. Saya suka subjek ini kerana saya dapat mempelajari tentang perkara yang berlaku di persekitaran saya. Sains juga mengajar saya untuk berfikiran secara kritis dan analitis, melakukan kerja dengan sistematik, fokus, merekod dengan tepat dan berfikiran rasional. Saya suka dengan subjek ini kerana dengan mempelajari sains, ia merupakan salah satu cabang ilmu di mana seseorang itu memahami tentang dirinya dan perkara yang berlaku di persekitaran mereka. I wish good luck to all SPM Candidate 2021. Bitafiq wa Najafil Bihad. Bye! Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri, serta guru kita hari ini, Cikgu Muhammad Raimi bin Rahim selaku jurulatih utama Kebangsaan Sains KSSM dari Sekolah Menengah Kebangsaan Durian Tugal Melaka ah, tapi ingin dikenali sebagai Sir Remy dan seperti anda lihat, di hadapan kami ini ada enam orang pelajar dari Sekolah SMK Kebangsaan SMK Durian Tugal Melaka juga yeah, yang akan bersama-sama dengan kita semuanya satu jam. Yeah. Jadi Cikgu, kalau Cikgu sudah bersedia, mari kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, kalau Wani pun bersedia murid-murid pun dah sedia. Mm -hmm. Jom, hari ini kita akan belajar tajuk genetik macam saya terangkan tadi. Jadi sebelum kita melangkah lebih jauh ya Wani, mm -hmm. okey, Seremi dah sediakan bahan dan juga nota untuk murid-murid di luar sana yang sedang menonton di kaca televisyen mm -hmm. untuk scan kod QR yang telah tertera pada uh, televisyen anda untuk dapatkan Uh, handout ataupun latihan dan juga nota yang disediakan oleh Seremi. Jadi kita boleh belajar bersama-sama pada hari ini. Ya, Bani. Wow. Okay. Itu satu satu perkara yang baharu ya, eh, Cikgu. Ya, yeah, betul. Tinggal jadi scan saja di kaca TV mereka. Scan saja dan mereka akan dapat handout yang masa Seremi kongsikan. Okey, okay. jadi okay. anda boleh scan sekarang. Ha, yeah. ah, okey. Okey, jadi Wani, kita nak belajar tajuk genetik sebelum Seremi melangkah lebih jauh lagi, jom kita memperkenalkan seorang tokoh ini. Siapakah tokoh ini? Kita tanya murid-murid daripada SMK Duran Tunggal. Agak-agak mereka kenal ke siapakah tokoh ini? Saya boleh saya cuba jawab. Okey, okay, Ana silakan Ana. Cuba. Berdasarkan buku sains yang saya baca, buku tokoh ini seperti Gregor Mendel. Gregor Mendel hmm. merupakan seorang saintis dalam bidang genetik. Okey. Betul, Ana. Tahniah. Tahniah, wow, Betul. Awak ini kenal? Saya baru kenal hari baru ini. Baru kenal hari ini. So, <laughs> namanya ialah Gregor Mendel, merupakan seorang saintis yang dikenali sebagai bapa genetik moden dan uh -huh. ia telah mengkaji berkenaan dengan pisum sativum. Uh -huh. Apa ya pisum sativum awak ini? Ah, ha, sebenarnya kalau kita tengok pada gambar yang di belakang ini, ini kita dinamakan dia sebagai kacang pi ataupun nama saintifiknya pisum sativa. Oh, okay. okay. Ada namanya sendiri. Yeah. Dan Wani, kalau Wani tengok pada uh, skrin sekarang ini, kita ada gambar family serimi. Uh -huh. Ada serimi di sini, ada mak ayah dan keluarga di sini. Kenapa dalam satu family mak ayah yang sama kita ada perbezaan? ada lelaki ada perempuan ada tinggi ada rendah mm -hmm. ada cerah ada gelap kenapa dia berbeza? sebab ia disebabkan oleh perbezaan genetik okey jadi kita akan belajar lebih mendalam lagi berkenaan perbezaan ciri ini ya eh, wani mm -hmm. jadi kenapa wani seorang perempuan saya seorang lelaki kenapa wani cerah putih kenapa mm -hmm. saya gelap okey ini disebabkan oleh kita punya alel okey apa itu alel So allele ini merupakan uh, satu komponen yang ada dekat dalam kromosom kita ataupun di dalam gen kita yang mengawal ciri-ciri yang ada pada manusia. Mm -hmm. Ia datangnya daripada satu ada pada ayah, satu daripada ibu dan ia berpasangan dalam kromosom homolog seperti yang saya minta terangkan pada Siri yang lepas. Mm -hmm. Jadi Uh, ciri alel ini ada dua, satu ialah alel dominan, satu lagi ialah alel resesif. Ada dua jenis wani. Satu alel dominan, satu ialah alel resesif. Alel dominan ni wani kita boleh cakap dia macam uh, satu alel yang kuat wani. Maknanya kuat. apa? Dia boleh menonjolkan ciri-cirinya ataupun traitnya. Okey, tak kira bila ada dominan saja dia akan dapat menonjolkan cirinya. Tetapi kalau alel resesif dia wani, dia ialah alel yang lemah. Maknanya dia tak kuat nak menunjukkan cirinya sekiranya dia bersama ataupun hadir bersama dengan ahli dominan. Mm -hmm. Okey. Jadi ahli dominan diwakili dengan huruf besar. Contohnya A besar, B besar, C besar dan sebagainya. Dan ahli resesi pula akan diwakili dengan huruf A kecil, B kecil, C kecil dan sebagainya. Yeah. Jadi kalau apa yang kita tunjukkan dekat diri kita hari ini Wani, disebabkan ada ahli do Minen. Dominan. Kalau dominan tak hadir, baulah lah alel resesif dapat menonjolkan cirinya Wani. Mhm. Mm hmm, Wani faham tak? Faham. Bagus. Mm -hmm. Okey, jadi uh, Wani, disebabkan kita ada alel yang berbeza-beza ini, ia akan menghasilkan ciri yang berbeza Wani. Yeah. Dalam sains kita tak sebut sebagai ciri, kita sebut dia sebagai trait. Trait. So trait dan ciri adalah benda yang sama, maksud yang sama. Mm -hmm. Jadi kita ada trait dominan dan juga trait resesif. Okey. Ya. Jadi, Seremi ada tiga gambar. Okey, kita mintalah pelajar Seremi yang nak bagi respon. Gambar ni apa dan apakah trait Ayuh. dominan dan resesif? Okey, siapa yang nak bagi respon? Ayuh, Ayuh. Siapa Ayuh. nak cuba? Okey, Afiq. Okey, silakan. Good, Afiq. Silakan, Afiq. Okey. Uh, apa yang saya nampak, sir, uh, kebolehan individu untuk menggulungkan lidah. Uh -huh. Sebagai so, contoh, sir, saya boleh nampak gambar sebelah kanan. Uh, uh, individu tersebut boleh menggulung lidah maka ianya adalah trait dominan. Okey. kalau gambar yang trait itu boleh nampak individu tersebut tidak boleh menggulung lidah maka ianya adalah trait resesif. Okey, mm -hmm. tengok jawapan Hafiz betul ke ya, Wani. Yeah. Kalau kita boleh menggulung lidah dia adalah trait dominan. <laughs> kalau tak boleh menggulung lidah dia adalah trait resesif. Baik. Okey, Wan boleh gulung lidah? Ah, uh, boleh. Boleh. Maksudnya Aha. adalah trait dominant. Dominan. Tanya. Uh -huh. Okey, gambar yang kedua, siapa murid Serimi yang nak bagi respon? Siapa pula? Boleh lah saya cuba. jawab, sir? Okey, Fatin. Sini ha, Fatin. Ah, silakan. Okey, dekat situ saya nampak perbezaan rambut di mana di sebelah kanan kita boleh lihat uh, dia mempunyai rambut yang berwarna hitam mm -hmm. dan di sebelah kiri mempunyai rambut yang berwarna perang muda. Okay. Jadi kebanyakan manusia mempunyai rambut yang berwarna hitam. Jadi rambut berwarna hitam tu adalah trait dominan dan rambut yang berwarna perang resesif tu adalah uh, uh, apa? Uh, trait uh, trait, trait resesif lah. Ha? Ah. Oh, cemasnya batin. <laughs> Okey, orang right, kita jumpa batin betul tak? Okey, kalau rambut warna hitam Aha. macam Seremi hari ini merupakan trait dominan. Manakala kalau rambut perang muda dia adalah trait resesif hmm. Yeah. ni. Ya, yeah. okay. bagus Fatin. Nampak okay, bagus nampak Fatin. Situ, yeah. Tapi bagus kerana mencuba. Betul. Hmm. Semangat yang kita nak Wani. Ya, yeah, okay. betul. <laughs> Dan gambar yang ketiga, siapa murid Seremi yang nak respon? Saya, Sir. Okey, okay. alright. Mutalib. Silakan, Talib. Uh. Okey, gambar tu merupakan gambar cuping telinga se, iaitu cuping telinga itu berbeza-beza di mana terdapat cuping telinga bebas dan cuping telinga melekap. Uhum. Bagi trait dominan ialah cuping telinga bebas uhum. manakala bagi trait resesif merupakan cuping telinga melekap. Okey, okay. kita tengok jawapan Talib betul tak? Betul Wani. Ya, bagus tadi. Okey, macam seremi kita ada cecipit telinga yang bebas tu domi, dominan. Kalau ada orang yang tak ada cecipit telinga dia melekap je Wani, itu <tuk> adalah reses resesi. Okay. Jadi semua ini ditentukan oleh alir dominan dan juga alir resesif tadi Wani. <tuk> hmm. Baik. Okey. So, seterusnya Seremi akan memperkenalkan murid-murid sekalian tentang perkataan genotip dan juga fenotip. <tuk> Okey, ini adalah asas kepada pewarisan yang kita akan belajar selepas ini. Apa itu genotip? Genotip ialah uh, maklumat genetik yang diwakili dengan alil. Jadi, alil kita ini dikawal oleh uh, dua, kan? Satu ciri dikawal oleh dua alil, kan? Wah, ini dominan dengan resesif, kan? Betul. Okey, satu daripada mak, satu daripada ayah. ayah. Kalau dia alil yang sama, contohnya ialah urut besar-urut besar, dia adalah alil dominan. Jadi, kita namakan dia sebagai homozygote dominan. Mm -hmm. Kalau dia adalah alil kecil, urut kecil dan urut kecil, alil resesif, kita namakan dia sebagai homozygote resesif. Okay. Tetapi kalau satu huruf besar, satu huruf kecil, kita namakan dia sebagai heterozygote. Wani. Heterozygot. Yes. Dan yang seterusnya ialah fenotip. Mm -hmm. Okey, senang senang saja murid-murid. Fenotip ni awak bayangkan tentang fenomena. Fenomena ni adalah yang kita boleh nampak ciri yang yang akan ditonjol ataupun dipamerkan. Jadi kita akan nampak ciri-ciri yang ada pada individu tersebut mm -hmm. sebagai contohnya kita ada T besar T besar T itu mewakili ketinggian ya Wanie eh okay. kalau T besar dia adalah dominan iaitu tinggi kalau T kecil dia adalah resesif kerdil mm -hmm. okey yang telah dikaji oleh Gregor Mendel tadi yeah. jadi kalau T besar T besar kita akan dapat dia punya fenotip ialah tinggi kalau T kecil T kecil resesif kan Wanie mm -hmm. jadi dia akan dapatkan ke? kerdil, kerdil. okey last sekali kalau T besar T kecil Okey, kita minta murid sering merespon. Agak-agaknya dia akan jadi fenotip macam mana anak dia nanti. Hmm. Siapa nak respon? Ya, boleh saya cuba. Okey, okay, acap okay, silakan acap. Saya boleh saya cuba. Okey, silakan acap. Kalau T besar dan T kecil, saya hmm? rasa ketinggian fenotip Okey, Acap dah tersangkut dekat situ. Saya rasa ketinggian dia Okey, Acha rasa ketinggian dia macam mana, Acha? ketinggian dia macam mana, Acha? Okey. Okey, tak ada jawapan tapi Seremi bagi bagi jawapan. Oh, oh, saya cuba, sir. Okey, okay. nak cuba. Silakan Tali. Nah, Tali cepat. Okey, um, kan uh, tiba besar, tiba kecil. Mungkin ketinggian dia sederhana kot. Oh, sederhana, sederhana kan? Betul hmm. juga satu T besar tinggi kalau T kecil kedil Aha. kalau gabung T besar T kecil sederhana wani Mungkin. Tengah-tengah juga. Okey. so Jawapan sebenarnya adalah tinggi, Wani. Tinggi. Ya, mutalib dan murid-murid sekalian yang sedang menonton di televisyen, dia ialah tinggi. Macam Serimi kata tadi, kalau ada wujudnya alel dominan T besar, dia akan menutupi ciri-ciri pada resesif. Jadi, ciri kedil akan dilindungi ataupun ditutupi oleh alel dominan tersebut. Jadi, akan menonjolkan ciri tinggi. Tinggi. Okey, baik. Okey, baik. Seterusnya, Wani, kita akan belajar tentang uh, penentuan pewarisan menggunakan raja skema. Mm -hmm. Okey, macam murid-murid lihat pada skrin sekarang ini, ini ialah yang telah diperkenalkan oleh Gregor Mendel. Okey, Gregor Mendel ini dia kaji tentang kacang P, ya, murid-murid. So, mm -hmm. dia gunakan satu kacang P tinggi berbaka tulen, satu adalah pokok kacang P kedil berbaka tulen. Bila kita kata bakar tulen, so dia ialah homozygote dominant sama ada tinggi ialah huruf besar kalau kecil ialah huruf kecil jadi kita akan dapat t besar t besar t kecil t kecil yeah. seterusnya wani dia akan berlaku proses meiosis di mana ia akan dibelahkan kepada dua mm -hmm. okey diseparuhkan so meiosis ni tujuannya adalah untuk kita menghasilkan apa ni untuk kita menghasilkan apa menghasilkan gamet gamet mm -hmm. so gamet jantan dan juga gamet betina jadi kita pecah je wani satu akan dapat t t besar t besar satu lagi dapat t kecil T kecil. Aha. Faham ini? Faham. Okey. Kemudian selepas ada gamet akan berlakulah proses persenyawaan. Ya. Jadi gamet jantan akan bergabung dengan gamet betina. Uh -huh. Okey, macam mana nak buat? Jadi okey, murid-murid semua boleh tengok dekat skrin masing-masing. Okey, T besar ini akan bergabung dengan ini. Yang pertama atau yang ini akan bergabung dengan yang ini. Orait, yang kedua, kebarangkalian uh -huh. dia mungkin tak terima tak nak guna yang tak tak akan terima yang t besar ini dia akan gunakan t yang ini okey mm. alright yang ketiga dan atau jika pilih yang ini yang keempat so akhirnya dia akan menghasilkan apa t besar t kecil gabungkan wah ni yang ni t besar t kecil, t kecil t besar t kecil t besar t, t kecil. kecil jadi Wani, ni bila dia dapat ni kita namakan dia sebagai genotip Dah dapat genotip, barulah kita tentukan fenotip dia. Mm -hmm. Jadi, fenotip dia, kita tengok urut besar ke urut kecil ni. Besar. Urut besar sebab dominan. Jadi, anak yang pertama dia akan tinggi ke kedil, Wani? Hmm, tinggi. Tinggi. Yang pertama tinggi, kedua tinggi, ketiga tinggi dan keempat juga tinggi sebab alel dominan wujud di situ. Aha. Wani faham tak? Faham, sir. Okey, bagus. Right. Semua pelajar faham tak setakat ini? Okey. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, so nampaknya kita dah buat ini kira permulaan soalan untuk hari ini Betul, ya. ya. Tapi sebelum kita nak teruskan lagi dengan soalan selanjutnya, apa kata kita bagi mereka peluang untuk berehat seketika Okey, boleh. dan kembali selepas ini dalam ratus Sukses SPM 2021. DD TV, KPM. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Mama Farid bin Mama Said Dan isi saya Tamsia binti Sirun ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anak kami Muhammad Abdul Afiq bin Mama Farid Untuk SPM bagi tahun 2021 Straight A plus untuk semua subjek terutama sekali subjek sains Try your best Pulak Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, serta masih lagi bersama dengan Sir Remy. Dan para ]ani. pelajar dari SMK Durian Tunggal Melaka bersama dengan kita hari ini. Baik, tadi kita dah uh, buat uh, cara nak mengenal pasti genotip dan fenotip ya, Sir. Dan sekarang ini kita nak sambung dengan sesi pembelajaran kita. Apa lagi yang akan kita ketahui? Jom kita bersama dengan Sir Remy. Okey, baiklah. ...seremi akan menyambung pengajaran, pengajaran kita. Mm -hmm. Tadi kita dah buat rajah skema eh, Rajah skema. Yes, kita mm -hmm. namakan sebagai rajah skema, tapi belum tamat lagi Wani. Sebab yeah. SPM nanti dia akan tanya tentang nisbah genotip dan juga fenotip. Okey, okay, jadi murid-murid kena tahu pengiraan berapakah nisbah fenotip dan juga nisbah genetik. Mm -hmm. Jadi mudah je Wani, daripada pengiraan kita tadi tu, kita akan dapat tahu mana satu ialah Uh, genotip, mana satu lagi lah fenotip. Uh -huh. Contohnya, disebabkan genotip anak, ah, kita tengok genotip dia semua ni. Semua ialah T besar, T kecil kan? Yeah. Jadi, jawapan untuk soalan SPM kita ialah semua T besar, T kecil atau bersamaan boleh tulis 100% T besar, T kecil. Okay. Okay, sebab itulah genotip. Kalau fenotip macam sering kita kata, yang kita boleh nampak. Uh -huh. Jadi, kita nampak tinggi, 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 tinggi. Jadi, kita akan dapat apa? Semua, semua tinggi. tinggi ataupun 100% tinggi. Okey. Wani, ah Gregor Mendel tak tamat kat situ, dia akan ambil genetik yang pokok yang tadi tu, ti besar, ti kecil ni, dia akan buat kacukan uh -huh. dan dua-dua pokok tu adalah tinggi Wani. Sebab ada ti besar kan dominan kan? Ya yeah, betul. Saya nak tanya Wani, kalau pokok tinggi kacau pokok tinggi, anak dia semua tinggi ke ataupun ada yang kerdil? Hmm, saya rasa anak dia semua tinggi. Semua tinggi, betul? Aha. Kita tengok buktikan sama ada betul ataupun salah, salah Wani. Okay? Okay. Jadi, kita akan buat proses mayusis, pecah kepada dua. Dan akan berlaku proses persenyawaan akan dapat T besar, T besar. T besar, T kecil. T besar, T kecil. Gabungkan saja wangi. Akan uh -huh. dapat T kecil, T kecil. Uh -huh. Okey, kita akan dapat yang ini akan dapat apa? Tinggi. Ini dapat tinggi. Ini dapat tinggi. Dan ini akan dapat apa wangi? Kerdil. Kerdil sebab kedudunya adalah re sesi. sesi. Okey, hmm. jadi ini membuktikan bahawa walaupun pokok itu adalah tinggi, ada kebarangkalian untuk dapat anak yang kerdil. Baik. Okey, hmm. baiklah. Dah tahu kita nak tentukan nisbah genotip dan juga fenotip. Jadi kita kira sahaja orang ini, T besar, T besar ada berapa? Ada sah? Satu. Satu. T besar, T kecil ada berapa? Dua. Dua. T kecil, T kecil ada berapa ni? Satu. Satu. So, jawapan dia adalah satu nisbah dua nisbah satu. Mm -hmm. Senang dapat satu markah, Wan ni. Yeah. Ataupun kita boleh convertkan dia kepada peratus. Jadi, satu per empat bersama dengan 25%. 2 per 4 dapat 50% mm -hmm. dan 1 per 4 dapat 25%. Yeah. Senang okay. Wani dapat satu markah untuk SPM. Betul, okay. Sir. Okey. <laughs> Seterusnya, nisbah fenotip. Wani, kita kira tinggi ada berapa? Tinggi tiga. ada tiga. Kedil ada berapa? Satu. Satu. so tiga nisbah satu. Uh -huh. Atau boleh tulis dalam dua peratus, tujuh puluh lima peratus, tinggi nisbah kepada dua puluh lima peratus ke kedil. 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 Baik. Okey. Ini adalah penentuan jantina anak. Okey. Di mana bapa ialah empat puluh empat X Y orang Sebab X Y ini adalah untuk lelaki. lelaki. Makna kalau ibu ialah empat puluh empat X X. X ini ialah perem perempuan. perempuan Selepas proses merisi akan masukkan sperma. 22 tambah X dan juga 22 tambah Y. dan uh -huh. juga oven pula ialah 22X dan juga 22 tambah X juga sama. Je, yeah. Bahagi sahaja dua. Kemudian pesenjauhan akan menghasilkan... Okay, pesenjauhan akan menghasilkan 44 tambah XX. So, ialah perempuan. Uh -huh. 40 tambah, tambah XX perempuan. 44 XY lelaki. 44 tambah XY lelaki. Jadi kesimpulannya, Wani... Walaupun kita hamil berapa kali pun, oh mm -hmm. kita eh. <laughs> Okey, kalau seorang wanita itu hamil, mm -hmm. kita akan dapat 50% lelaki, 50% perempuan bagi setiap kelahiran. Mm -hmm. Jadi 50-50 yang -50 untuk dapat seorang anak lelaki ataupun anak perempuan. Baik. Okey. Kita ada uji minda awak belajar saja tak guna. Okey, murid-murid dah dapat handout yang sering kongsikan, boleh keluarkan dan kita akan jawab soalan ini. Okey. Okay. Soalan dia ialah dalam satu kajian terhadap genetik warna bulu tikus didapati bahawa bulu berwarna hitam adalah dominan ataupun H besar. Mm -hmm. Terhadap bulu berwarna putih H kecil. Satu kacukan antara seekor tikus berbulu heterozygot dengan seekor tikus berbulu homozygot resesif telah dilakukan mm -hmm. dengan menggunakan rajah skema Kira, tentukan nisbah genotip dan juga fenotip bagi anak-anak tikus tersebut. Okay. Jadi, murid-murid kena buat raja skema macam ini untuk dapat markah penuh. Mm -hmm. Okey, kita mintalah lah murid-murid serimi yang online sekarang ini untuk jawab. Siapa nak volunteer? Okay. Boleh saya jawab, sir? Okey, Fatin cepat ini je. Okay, Fatin. Silakan, Fatin. <laughs> Okey, jawapan dia adalah bagi fenotip Indo dan genotip Indo, apa yang jadi ialah heterozigot akan dikacaukan dengan tikus hemozigot resesif. Okay. Daripada maklumat dalam soalan tadi, kita dapat tentukan genotip Indo. Kalau dia heterozigot, dia dapat hasilkan H besar dan h kecil. Kemudian, okay. kalau dia homozigot resesif, maka dia ialah h kecil h kecil. Okay. Ah, selepas itu kita dapat tentukan genotipnya, barulah kita boleh tentukan fenotipnya. Okay. Jadi disebabkan ada H besar maka bulu tikus itu akan menjadi hitam manakala okay. bagi h kecil h kecil pula dia ialah resesif atau kedudunya resesif sebabkan ada h kecil dan h kecil kan mm -hmm. maka tikus itu akan berwarna berbulu berwarna putih okey yeah. ni faham dah penerangan dia saya faham ser. Okey serine dah boleh bersara jadi cikgu kot <laughs> dah ada pengganti <laughs> tak adalah okey tahniah Fatin jawapan yang sangat tepat bagus Fatin okey sekarang kita dah ada jentik induk wangi kita yeah. akan melalui proses X. Okey. Okay. Siapa boleh terangkan kepada Sir mi apakah proses X dan apakah hasil daripada proses X tersebut? Mhm. Mm so, boleh saya terangkan? Okey, tali silakan. Okey, untuk proses X tu ialah proses meiosis. Okay. Di mana untuk heterozygote, dia akan menghasilkan gamet H besar dan H kecil. Mm -hmm. Manakala untuk homologous meiosis ni dia akan menghasilkan gamet H kecil dan H kecil. Alright, mm -hmm. betul lah Talik. So yeah. itu ialah gamet okey Wani? Mm -hmm. dan gamet akan melalui satu proses iaitu proses Y. Siapa nak terangkan proses Y pula? Saya so, saya nak cuba terangkan. Okey Ana. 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 Silakan Ana. Proses Y adalah proses persenyawaan. Okay. Di mana H besar gabung dengan H kecil menghasilkan H besar dan H kecil. Alright. Okay. Uh -huh. H besar bergabung dengan H kecil akan menghasilkan juga H besar dan H kecil. Uh -huh. Selepas H kecil bergabung dengan H kecil menghasilkan H kecil, H kecil. Uh -huh. Dan akhir H kecil bergabung dengan H kecil. H kecil menghasilkan H kecil, H kecil. Ah, berbubuhi mula anak kan Wani kan? Hes kecil, Hes kecil, kecil. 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 Tapi jawapan dia agak-agak betul tak Wani? Betullah. Betul. Bangsalah. Tanya. Ya. Okey. Last kali kita dah kena tentukan fenotip anak. Okey, mm -hmm. siapa dah tentukan fenotip anak pula? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Fenotip anak. Fenotip anak siapa nak try? Ha ini senang je ni. Ha. Dah tahu dah H besar H kecil. Ha. Jawapan akhir dia apa? Okey, kalau macam tu ada ya, murid. boleh saya cuba. Oh ah, okey. Okay. Ha, ada. Okey silakan Acah. Sila Kak Acap. Ya, yeah. Ya, ya, dengar terus Kak Acap. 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 <laughs> ah, kalau Acap tak boleh jawab, Kak Wani nak cuba ni. Ah, okey. Atau Wani dah cuba boleh tak? Ah, okey, okay, boleh. Kita Saya cuba. Jadi H besar ialah berbulu dominan, hitam. Aha. Kalau H kecil ialah bulu resesif. Yeah. Okey, kalau H besar, H kecil apa Wani? Saya rasa dia akan jadi bulu hitam sebab hmm. ada dominan H. Betul. Pandai. Aha. Kalau H oh, sama dan sama bermaksud bulu hitam, bulu hitam juga. Okey, yang anak ketiga. Kalau H kecil dan h kecil uh -huh. akan jadi bulu putih. Bulu putih sebab dia alah resesif, betul? Betul. Tengok jawapan ni. Tak? Betul tak? Okay, betul. Dan yang terakhir ni. Maksudnya yang terakhir tu samalah bulu putih sir. Betul. Jadi okay. kita dah dapat darajah skema. Dan terakhir kita kena kira nisbah genetik anak dan juga nisbah fenotip anak. Mm -hmm. Okey, siapa murid yang nak cuba? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Boleh nak cuba, Sir. Okey, okay, okay Afiq. Afiq. Terus, Afiq. Okey, uh, kita boleh lihat bahawa dekat situ ada dua H besar dan juga dua dua H besar H kecil dan juga dua H kecil H kecil. Okay. Maka mm -hmm. dia punya nisbah adalah dua H besar H kecil nisbah dengan 2h kecil h kecil okay, ataupun betul apa persamaan dengan 50% h besar h kecil dispa dengan 50% h kecil h kecil okey yeah. so, yeah. pandai mm -hmm. so, mm -hmm. betul ke saya dikaskan kan dua nisbah dua tu kepada satu nisbah satu okay. boleh tak soalan Afiq agak mencabar yeah. boleh tak kita jadikan dia satu nisbah satu eh Hmm. Disebabkan nisbah ini adalah matematik ya, ni, awak Eh. Yeah. Jadi kita memang kena ringkaskan nisbah ini. Jadi dua nisbah dua adalah bersamaan dengan satu nisbah satu. satu. Macam ni, awak okay. okay. Jadi jawapan akhir dia mesti satu H besar, H kecil nisbah kepada satu H kecil, H kecil. Mm -hmm. Okey Afiq, bagaimana dengan nisbah fenotip pula Afiq? Okey, uh, nisbah afirmatif dia saya dapat uh, dua berbulu hitam nisbah dengan dua berbulu putih okay. ataupun sama dengan 50% berbulu hitam nisbah dengan 50% berbulu putih. So, Okey, betul, betul. Ataupun kita kena ringkaskan satu nisbah satu. satu jadi murid-murid di luar sana yang sedang menonton, televisyen masa menjawab soalan eksperimen nanti, make sure kan awak dah bagi jawapan yang paling ringkas. Satu nisbah satu. Okey, awak ni faham kan? Right? Faham, ser. Okay, tapi jadi Sir, dah macam... dapat jawapan dah. Ya, tapi mm -hmm. macam mana kalau ada pelajar yang tidak ringkaskan nombor itu? Tak apa ke? Okey, sebenarnya tak apa. Mm -hmm. Kita terima juga, tapi kita bagi jawapan yang paling baik kita kena ringkaskan Wan ni. Okey, baik. Mm -hmm. Alright. Okey. Jom Baik, kita sambung soalan seterusnya. Seterusnya kita akan belajar tentang mutasi. Okey, so mutasi ni ada dua jenis. Satu adalah mutasi kromosom, satu adalah mutasi gen uh -huh. Mutasi Mutasi ni adalah berlaku perubahan pada bilangan kromosom dan juga struktur kromosom. Manakala gen ialah perubahan kimia pada gen tersebut. Okey. Okey, ada berapa contoh mutasi kromosom? Iaitu syndrome down. Klanfelter dan juga sindrom Turner. Mm -hmm. Manakala mutasi gen ada tiga, mutasi buta warna, anemia sesabit dan juga thalassemia. Mm -hmm. Okey, jom kita tengok satu persatu. Okey, wangi murid-murid saya dah buat pembacaan awal dan mereka uh, sekurang nak menerangkan setiap satu sindrom ini, Wani. Boleh okay, tak? Okey, boleh. Boleh, boleh okey. Siapa yang nak cuba menerangkan sindrom Down? Saya nak cuba, Sir. Okey, okay, Fatin, oh, Fatin, Okey, uh, sindrom Down adalah dia mempunyai 47 tujuh kromosom pada kromosom nombor 21. Okay. Contoh ciri-ciri sindrom Down itu adalah dia mempunyai kerencatan fizikal dan mental, mempunyai leher yang pendek dan juga mata yang sepet. Okey, betul yeah. Wani. Manusia normal ada 46 kromosom. <laughs> Setiap pasang ini satu daripada ayah, satu daripada ibu. Semua orang mesti ada dua sahaja kalau normal Wani. <laughs> Tetapi orang yang sindrom Down ataupun kanak-kanak istimewa ini Wani, dia ada ekstra satu kromosom pada nombor 21. Jadi dia adalah sindrom Down ini. Okey. Okey. Baik. Baik, kita tengok sindrom Turner. Siapa yang volunteer ataupun sukarela nak menerangkan? Okey, Acap. Okey, kamu nak Acap. Okey, silakan Acap. Ha. Ah. Okey, uh, sindrom Turner ni sir, dia berlaku kepada perempuan kebiasaannya. Okay. Uh -huh. Perempuan normal mempunyai kromosom sebanyak 44 tambah XX. Okey. Manakala Hidap sindrom ternyata ini mempunyai kromosom sebanyak 44 tambah XO. Kesannya, penghidap sindrom ini tak dapat menunjukkan tak dapat menunjukkan ciri-ciri seks perempuan seperti tiada kitaran haid. Okey, hmm. betul. Itu adalah sindrom ternyata. Dia jadi kepada, kepada aku, pada perempuan. Perempuan, perempuan normal ada 44 tambah XX, tetapi sindrom dia akan kehilangan satu X. So, okay. jadi, jadi 44 XO ni. XO bermaksud kurang satu. Kurang satu. So, okay. adalah mutasi kromosom ni. Mm -hmm. Okey. Seterusnya adalah sindrom Klinefelter. Siapa yang nak cuba menerangkan sindrom Klinefelter? Hai, ya, Sir. Okey, okay, Okey, okay. Sindrom Klinefelter ini Uh, selalunya berlaku kepada lelaki kerana ia terlebih komodon X iaitu mm -hmm. XXY. Mm -hmm. Jadi sesiapa yang mengidap sindrom kaifeta ini akan mempunyai ciri-ciri seperti wanita asal. Okey, betul ya mm -hmm. Wani. Yeah. Alright. Jadi kalau lelaki yang normal, kita ada 84 XY. Tetapi orang yang kena sindrom tenor ini, kaifeta ini, dia lebih satu lagi X. Dia oh, jadi XXY. Yeah. X. X y. Y. Jadi ada pertindahan antara XX dan juga XY ni Wani. Dan dia ada dua-dua ciri, dia lelaki dan juga perempuan. Dia ada uh, tesis yang kecil, payudara yang kecil dan biasanya dia alam mandul. Okey, itu adalah mutasi kromosom. Seterusnya adalah mutasi gen. Siapa nak terangkan buta warna? Okey. Hmm. Okey, Afiq. Cepat, Afiq. Okey, Afiq. Okey, ah. penghidap. Buta warna ini biasanya dia, ter, uh, dia tak dapat membezakan antara warna hijau dan juga warna merah. Mm -hmm. uh, ia disebabkan oleh gen gen resesif pada kromosom X. Mm -hmm. Kebanyakannya penghidup buta warna ini adalah lelaki. Okey mm -hmm. betul dan butu warna ni tak boleh bezakan antara merah dan hijau dan biasanya lelaki yang pidapnya warna ni perempuan tak kena biasanya perempuan ni adalah pembawa di mana anak-anaknya ada kebarangkan untuk dapat penyakit ini baik jadi faham. perempuan selamatlah kat sini kan okey dan anemia sabit siapa nak terangkan nak terangkan ser. Okey Ana. Silakan, Ana. anemia sesabit ini merupakan penyakit yang menyebabkan gangguan penghasilan hemoglobin uh -huh. penyakit yang dia tidak mempunyai bilangan hemoglobin yang cukup uh -huh. yang menyebabkan uh, pengangkutan oksigen terjejas uh -huh. kesannya mudah pingsan okey wani yeah. orang yang anemia seperti ini dia punya sebahagian ini dah hilang wani uh -huh. sebab tak cukup hemoglobin yeah. jadi dia kurang bawa oksigen dan dia kekurangan oksigen singgulah dia akan mudah pingsan uh -huh. okey seterusnya okay. Talasemia. Sebelum kita sambung hmm. dengan penjelasan talasemia ni, kita nak berehatlah. Ini Okey. kira berehat buat kali terakhir Betul. untuk para pelajar kita sebelum kita kembali dan jangan ke mana kita jumpa lagi selepas ini dalam rata sukses SPM 2021. Didik TV, KPM. TV KPM Assalamualaikum nama saya Nurul Azhar binti Muhammad Yusuf. Saya nenek kepada student Nurul Anan Nabila binti Muhammad Azri Khan. Saya sangat berharap agar dia mendapat result yang cemerlang dalam SPM dia nanti. Saya saya akan sentiasa berdoa agar dia dan juga kawan-kawan dia semua akan berjaya dalam peperiksaan ini. Insya-Allah kau orang semua boleh buat belajar rajin-rajin. Okey. Ha, itu dia kembali bersama dengan kami, Wani Keri dan juga Sir Remy dalam Road to Success SPM 2021 serta enam orang pelajar kita hari ini yang masih bersama dengan kami adalah Sekolah Menengah Kebangsaan Durian Tugang Melaka. Okey, Cik Asa kita nak sambung ke bahagian mutasi yang ketiga Betul. iaitu Thalassemia. Okey, okay, mari kita sambung Sir. Jadi mutasi yang seterusnya adalah mutasi Gen sambungkan yang tadi. Mm -hmm. Jadi mutasi Gen yang seterusnya adalah Thalassemia. Jadi siapa murid-murid streamy yang uh, suka rela nak menerangkan tentang talasemia. Silakan. Okey Talik. Okey Talik dengan pantas Talik. Okey untuk talasemia ni mm -hmm. dia kan mutasi pada gen mm -hmm. yang mengawal pembentukan hemoglobin tau. Mm -hmm. Jadi individu penghidap Thalassemia talasemia ni dia akan mempunyai isi darah merah yang sikit mm -hmm. dan jangka hayat dia pendek sekali. Okey mm -hmm. banyak uh, penghidap talasemia ni dia akan mempunyai muka yang pucat hmm. dan dia akan nafas tercungap-cungap hmm. kerana hmm. dia memerlukan oksigen yang lebih banyak sir, untuk bernafas. Oh, hmm. Okey, Wan ni betul tak? Kan? Ya. Bahagian talasemia ini ialah manusia yang normal macam kita, Wan ni. Ya. Kita punya sedaran merah boleh bertahan jangka hayatnya ialah 120 hari. Okey, atau bersamaan dengan empat bulan. Tetapi uh -huh. orang yang kental semia ni saiznya adalah kecil dan jangka hayatnya memang pendek. Uh -huh. Mungkin sebulan, dua bulan dia akan dimusnahkan oleh badan sendiri. Dan uh -huh. orang ni akan menyebabkan kekurangan darah dan dia akan mudah atau cuang dan juga pingsan juga wanita. Ha, bahaya, kan? Betul. Okey, jadi kita kena buat ujian talasemia di klinik-klinik atau hospital yang berdekatan. Betul. Okey, uh -huh. dan seterusnya kita buat uji minda. Okey, murid-murid. Okey, soalannya ialah apakah faktor penyebab mutasi? Jadi murid, -murid dah, dah jawab dah. Kita just tunjuk sahaja jawapan anda pada skrin masing-masing. Serimi nak semak betul ke salah? Ha. Oh hmm. ni dah siap-siap jawab dah eh, ni. Ya, dah siap jawab memang ni eh. Wani. Oh, Tengok seria. jawapan mereka. Okey, Wanis cuba semak Wanis. sama tak dengan jawapan Serimi? Okey, boleh. Okey, yang pertama kasinogen, betul? Kasinogen, ada. Okey, kemudian ialah semula jadi ada kehamilan lewat usia okey betul yang seterusnya ialah signal atra ungu Ha ada juga dekat situ. Okey, pasal kita ada sinar X. Sinar X ada di situ. Dan juga yang terakhir ialah sinar radioaktif contoh alfa, beta, gamma. Okey, nampaknya semua jawapan mereka semua. ada. Betul. Betul. Jadi sering seribu harap murid di luar sana sedang menonton pun akan dapat jawapan yang sama, boleh? Ya, okey. Insya-Allah. Baiklah Wani, seterusnya sebagai penutup tajuk ini, kita kena belajar berkenaan dengan variasi Wani. Variasi. Apa itu variasi? Dia adalah perbezaan ciri antara individu yang sama spesies. Contohnya kita adalah manusia yang sama ni, uh -huh. okey kita adalah spesies Homo sapien. So kita kena bandingkan manusia dengan manusia. Seorang lelaki, seorang perempuan, seorang rambut hitam, seorang warna perang. Okey itu ialah perbezaan ciri yang ada pada spesies yang sama. Kita namakan dia sebagai variasi. Okey. Jadi wah ni variasi ni ada dua jenis. Satu uh -huh. adalah variasi selanjak, satu lagi adalah variasi tak selanjak. Uh -huh. Variasi selanjak ni adalah perbezaan yang tidak begitu ketara ataupun tidak jelas. So tak nampak sangat perbezaan dia wani, uh -huh. Okey. Contohnya ialah jisim badan, ketinggian, dan warna kulit, dan ia boleh dipengaruhi oleh faktor persekitaran, bukan oh. genetik semata-mata, tetapi oleh faktor persekitaran. Contohnya wani, kalau famili keluarganya ialah uh, genetiknya ialah kecil, ringan jisimnya, uh -huh. dapat anak yang kecil juga, tetapi anak itu diberi makan-makan-makan-makan-makan, jisimnya bertambah tak wani? Bertambah. Bertambah. Jadi, dia boleh berubah tak? Boleh. Boleh. Kalau variasi selanjar, ia boleh berubah disebabkan oleh faktor persekitaran. Mm -hmm. okay. Dan variasi tak selanjar pula ialah perbezaan yang sangat ketara. Kita memang nampak membezakan antara satu ciri dengan ciri yang lain. Mm -hmm. okay. Contohnya ialah jenis cat jari. Cat jari awak dengan cat jari saya sama ke tak sama awak Semestinya tak sama. Tak sah? sama. Okay. Sebab mm -hmm. itu ialah variasi tak selanjar. Okey, jenis kumpulan darah. Wani darah apa wani? Saya darah O. Darah O, saya mm -hmm. darah A. Adakah kita perlu ada persamaan wani? Hmm, rasa tidak ada. Okey, itu adalah perbezaan yang ketara, ketara. wani. Okey, jadi variasi ini boleh digambarkan dengan membuat graf. Graf mm -hmm. untuk variasi selanjang kita tulis sebagai uh, graf taburan normal. Mm -hmm. Jadi susunan ini wani kita namakan dia sebagai histogram. Histogram. Kenapa? Sebab dia rapat rapat. Dan apabila kita susun are, ni, dia akan menghasilkan satu lengkungan normal macam ini nyawani yeah. ataupun berbentuk loceng. Jadi uh -huh. kalau murid-murid nampak bentuk macam ini itu adalah variasi selanja namanya. Okey. Okey, kalau kita nampak satu lagi graf kita macam ni namanya adalah carta bar. bar. Berbentuk disket. Kenapa? Sebab dia terasing nyawani. Mhm. Uh -huh. Dia terpisah. Kalau kita nampak terpisah itu adalah variasi tak selanja. Wan faham? Faham, sir. Faham. Jadi kalau dah faham kita masuk ke slot yang terakhir ini untuk ujian yang terakhir. Aha. Iaitu uji minda tiga. Murid-murid boleh keluarkan uh, handout yang dapat tadi, yang kita scan QR tadi. Soalan dia, seorang murid telah mengkaji kebolehan mengulur lidah di kalangan murid di dalam kelasnya. Okey, keputusan mata ditunjukkan dalam raja di bawah. Okey, ini gambar dia. Jadi murid, murid-murid sekalian, tengok gambar, perhatikan. Kalau bentuk macam ini, ini ialah boleh menggulungkan lidah. Okey, kalau macam ini dia rata saja dia tak boleh menggulungkan lidah. Soalan dia. Okey, siapa boleh lengkapkan jadual boleh menggulungkan lidah ada berapa? Tidak boleh menggulungkan lidah berapa? Siapa? Boleh saya cuba jawab, sir? Okey, Talib, cepat Talib. Okey, Talib. Okey, uh, saya dah kira tadi, okay. uh, bilangan murid yang boleh menggulung lidah ialah sebanyak 15 orang. Okey. Manakala, bilangan murid yang tidak boleh menggulung lidah ialah sebanyak 10 orang, sir. Betul. pandai Pandailah Talib. Jadi mula-mula boleh pangkah ke bulat ke asalkan dapat boleh mengira dan membezakan antara boleh mengulur lidah dan tidak boleh mengulurkan lidah. lidah. Okey Wan soalan yang kedua. Uh -huh. Kena lukis cataba. Okey. Okay. Jadi kita minta murid-murid kita tunjukkan jawapan mereka yang dalam mereka buat. Okey, tunjukkan dekat skrin anda. Okey. Okey, Serimi nak semak. Okey. Okay. Baik. Yang pertama. Okey. Afiq betul. Asha betul. Fatin betul. Talib, sila jauhkan dari kamera sedikit, Talib. Oh, Talib tak nampak. Okey. Okay. Talib pun betul. Okey. Semua dapat dua markah, Wani. Aha. Kecuali Wani dan juga Ana. Okey. Wani yang tu... oh. Mana anak okey. Anak punya salah kenapa? Sebab anak punya tu saiznya satu besar, Aha. satu kecil. Oh tak sama. Tak boleh wani. Kalau macam tu akan tolak marka. Okay, Jadi Anna. kena buat sama. Kalau gunakan 10 kotak, so 10 kotak juga. Uh -huh. Okey, satu lagi ialah wani, wani juga. Kenapa wani salah? Kenapa sah? wani salah eh? Hmm. Hmm, saya rasa sebab dia tak buat carta bar. itu namanya lah histogram. Sebab hmm. dia rapat-rapat. Dia kena jarak-jarak orang -jarak ni. Okey, okay, macam gambar Sir ini ni, dia kena saiz yang sama dan dia mesti ada jarak. Namanya lah bar. Ya. Yeah. Okey, soalan ketiga. Okey, siapa nak jawab? Tandakan tik bagi variasi setiap dalam graf. Saya nak jawab, Sir. Okey, okay, okay, Fatin. Teruskan, Fatin. Okey, jadual tadi menunjukkan jenis variasi yang tidak selanja. Jadi uh -huh. yang betul ialah jenis cupin telinga dan uh -huh. juga kumpulan darah. Okey, uh -huh. betul. Sebab berat badan dan ketinggian ialah variasi selanja. Hmm. Uh -huh. Okey, dan soalan uh -huh. variasi yang terakhir. Selanja. Pula. Ah, ya Fatin. <laughs> okay, ini okay. ialah variasi tak selanja. Okey. Seterusnya soalan keempat, nyatakan jenis variasi. Ini adalah soalan bonus, so, ni Kalau dapat soalan SPM, takkan tak tahu kan? Yeah. Okey, kita mintalah murid sering nak jawab yang terakhir. Silakan. Ah, soalan yang terakhir, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Ini soalan siapa? penutup ni, Zer. Oh, ada tak orangnya? Acap nak cuba ke? Okey, Acap. Silakan, Silakan bagi acap. tahu jawapan, Acap. Okey, Acap. Ah, ha, Tersekat-sekat kat sana. Ha. Okey, Acap. Apa dia jawab? Saya boleh cuba. Okey, ah, oh, boleh. Yeah. Bagi kita jawapan, oh, silakan, Acap. Acap. Okey, um, kacang ni, Sir. Jawapan dia oh, ialah lah variasi, tu, wang tak tak dia... wangi, tak eh? variasi tak selanjar. Variasi tak selanjar. Variasi Wangi kan rasa betul salah? Saya rasa betul. Betul se. lah Wara Sita Selanja. Yeah. Tanya. Maksudnya, tanya, keyakinan dia tu ada. Ya, <tuk> yeah, betul. Okay. Jadi, Maka itulah saja sesi pembelajaran kita hari ini. Wani. Ya, terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada Sir Remy. Dan sebelum kita uh, tamatkan uh, sesi kita hari ini, uh -huh. nak dengar juga rumusan daripada Sir dan juga uh, orang kata-kata semangat untuk mereka yang akan mengambil sains ini tak lama lagi. Okeylah jadi terima kasih Wani okey uh, dan juga murid-murid Serimi daripada SMK Duan Tunggal yang bersama kita hari ini dan juga sedang yang menonton televisyen di seluruh Malaysia. Mm -hmm. Jadi Serimi mengharapkan murid-murid daripada seluruh Malaysia akan dapat menjawab soalan sains SPM 2021 ini dengan sangat cemerlang. Lebih-lebih tajuk yang sering dah kongsikan berkenaan dengan genetik ini, contohnya adalah berkenaan dengan pewarisan, mutasi, variasi dan pada seri yang lepas kita telah tentang mitosis dan meiosis. ni dan seharapkan mereka menggunakan semua ilmu dan juga tips-tips uh, tips -tips yang Serimi dah kongsikan ini untuk menduduki perperiksaan. Dan sebenarnya sains itu sangat senang Wani, untuk yeah. dapat A+. Ya, yeah. Hmm. itu dia. Yang paling penting tak handsome tak apa. Janji sains A+. Ya, yeah. itulah okay. tagline Serimi. ya, <laughs> yeah, terima kasih. Kita ucapkan sekali lagi kepada uh, Profesor Remy ataupun Cikgu Muhammad Remy bin Rahim selaku jurulatih utama kebangsaan sains KSSM dan juga terima kasih Hewani ucapkan kepada semua pelajar kita. Kita ada Nurul Ana Nabila, Fatin Farhana, Abdul Mutalib, Muhammad Amirul Afiq Ain Alwani dan juga Muhammad Ashraf Huzaimi kerana anda telah menjadi pelajar yang sangat sporting dan antara pelajar yang betul-betul semangatlah hari ini ya dan terima kasih Wani ucapkan all the best kepada anda semua semoga dapat keputusan yang cemerlang untuk sains ini dan buatlah ibu bapa serta seri anda bangga dengan keputusan anda nanti insyaAllah jadi itulah sahaja daripada kami dan sekian sahaja dari saya Wani Kiri dari Road to Success SPS 2021. Jumpa lagi pada besok yang datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.